Selamat malam dan salam bertemu bersama saya di Malaya Bintis channel YouTube. Baik, hari ini saya bawakan satu lagi perkongsian berkaitan dengan mata wang ringgit Malaysia RM50 yang mempunyai simbol ataupun lambang merdeka di bahagian sudut sebelah tepi ini, 50 tahun merdeka. Baik, mata wang RM50 ini yang istimewa ini sebenarnya sudah tidak begitu mudah kita dapati, walaupun masih ada di edaran semasa. Kalau saudara terhari jumpa, bolehlah simpan kerana hari ini kemungkinan harga boleh mencecah kepada RM80 hingga RM100 kalau kita nak jual. Baik, apa yang saya bawakan hari ini ialah keistimewaan mata wang RM50 siri 50 tahun kemerdekaan ini yang dikeluarkan di negara Malaysia pada tahun 2007 dalam siri edaran yang ke-11 di negara Malaysia. Baik, wang ini selain daripada ciri istimewa ada lambang 50 dan bendera Malaysia di sudut bahagian tepi ini, baik wang ini juga mempunyai keistimewaan kerana nombor prefix di hadapan itu ialah AA. Baik, biasanya peminat-peminat numismatik ini, salah satu prefix yang mereka cari ialah prefix seperti AA. Ini kerana prefix AA ini merupakan dikenali sebagai solid prefix ataupun prefix penuh, AA. Ini juga merupakan salah satu ciri prefix yang diminati oleh peminat-peminat numismatik di mana-mana negara. Baik, AA merupakan prefix penuh ataupun solid prefix yang dicari oleh peminat-peminat mata wang, dan ini merupakan salah satu ciri yang diminati oleh ramai peminat-peminat siri numismatik ini. Baik, sedikit saja perkongsian saya hari ini. Kalau tuan-tuan jumpa yang prefix macam AA, BB dan sebagainya, itu ialah solid prefix ataupun prefix penuh yang juga merupakan salah satu ciri yang diminati oleh peminat-peminat numismatik. Baik, sekian saja perkongsian pada malam ini. Supaya kita semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Selamat malam dan terima kasih.